you dengar suara saya? Boleh dengar suara saya? Inna alhamdulillah la wadhu wa la sta'in wa la sta'fir wa la uzu billah min shuruhi wa usila sayyati amalina man yahdi illa bala wa dilla la faqada fada hadala Asyadu ala ilahi lallahu wa dawla shalika lahu asyadu ala ala amri wa rasuluh Rabbi shuali sadri wa yasirli amri wa ahlul u'adatan lalisani yafkaw kalim Alhamdulillah Syukur <coughs> dan puji Kada Allah SWT Kerana limpah dan kurnia dapat kita bersama-sama Pada pagi ini Untuk meneruskan uh, Pengajian kita <coughs> Menyambung semula Perkara yang minggu lepas Sebelum itu saya mengucapkan uh, Selamat uh, Hari Depa Bali Kepada Semua yang Menganut agama Hindu itu. Baik, <tuh> right. um, untuk tidak membuang masa, cepat habis cepat balik kan kita kan. <tuh> Okey. Kita sambung semula kepada ajaran kita yang yang selalu iaitu penyongsangan Gauss Jordan. Ha, uh, penyongsangan yang hari itu yang stuck dengan itu kan. <tuh> Saya pun tak pasti kenapa saya boleh start hari tu. Tapi tak apa. Setiap orang ada melakukan kesilapan. Okay. Oh. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, saya ucapkan selamat uh, hari di Bali. Siapa-siapa yang menganut. Uh, agama Hindu. Yeah. <coughs> um, maaf saya. Saya ter, ter terlupa nak naonkan apa ni aa, suara. Baik, <tuh> kita nak sambung semula kepada pengajian kita yang telah lalu di mana aa, berlaku sedikit kekeliruan saya kan, saya keliru. Saya keliru. Aa, banyak benda kena fikir. Aa, jadi aa, kita ulang balik. Aa, kita habiskan chapter yang ni. <tuh> ya. Yeah. Haa... Uh, begitu juga... Ya... Yeah. Okay... <coughs> Ada yang tanya... Buat dekat... Dekat YouTube ya... Yeah. Sebenarnya... Setiap kali kita... Ber... Ber... Uh, kita live... Bila kita buat... Uh, kelas memang... Sememangnya... Kita buat dekat... Apa nama tu... Dekat YouTube... Ya... Yeah. Jangan lupa untuk... Subscribe ya... Yeah. Subscribe... Dan juga... Haa... Uh, program tu uh, subscribe dan like uh, macam tu lah kurang lebih ya. Eh? dan lihatlah video tu baik uh, sekarang kita masuk kepada cari sonsangan bagi metrik A ok baik okay, dia beri sekarang ni a 3 2 1 1 ok A ada metrik 2 kali 2 3, 2, 1, 1 Jadi bentuknya sekarang ni Kita menggunakan uh, apa nama penyongsangan uh, inverse Gauss Jordan. Okay. <coughs> ada yang ka, yang mesej saya minggu lepas dia kata boleh guna tak yang tu saya tak tengok video tu tapi kalau misalnya tadi sama silakan guna ya yeah. silakan guna baik <coughs> ah, begini ya yeah. sekarang kita diberi bahawa kita ada A sama juga dengan, ya, matrik 3 2 1 1. Okay, kemudian kita ada satu, uh, ini matrik yang asal, ni matrik asal. <coughs> Bila kita uh, nak jadikan dia kepada Gauss Jordan, kita kena letak bersama-sama dengannya adalah uh, matrik identiti iaitu 3 2 1 1 2 1001 ini yang asal Okey. okay. begitu jadi sekarang objektif kita adalah untuk menjadikan nilai di kawasan sebelah ini ya yeah, 1001 ini objektif kita Okey. Ini objektif kita. Bagaimana kita nak jadikan dia macam tu? Okey, sekarang apa yang boleh kita buat adalah kita gantikan dulu sebab dekat sini ada satu kan. Ada satu, satu, kita naikkan. Ini kita panggil dia sebagai R1, ini kata R2. Okey. R1 R2. Jadi kita swap dia, ya, yeah. kita tukar dia kepada R2 tu okey ah uh, pindahkan okey apa tukarkan tukarkan altu kepada arwan jadi dia jadi dekat sini sama juga dengan 1 1 01 32 10 kan satu kosong. Okey, ni metrik dia. Sebab kita sudah tukarkan dia daripada baris dua pergi ke baris satu, baris satu pergi ke baris dua. Kita tukar aja. <tuh> sekarang kita dah ada. Kita dah ada R1, R2 tadi sudah naik ke atas. Jadi sekarang ni dia dah jadi kat sini. Jadi R1, sini jadi R2. Betul. Dah jadi R2 lah. Jadi kita nak settlekan yang ini, okey. Kita nak settlekan ni sebab kita nak jadikan dia kosong. Macam mana kita nak jadikan kosong? Jadi dekat sini satu tu, ya. Yeah? Satu R1 darab dengan 3. Ya. Yeah? R1 darab dengan 3. Jadi 1 1 darab 3 sama juga dengan tiga satu darab dengan tiga dapat tiga, okey. Kosong darab tiga kosong, dapat tu satu darab tiga dapat tiga, okey. Yang ini yang kita dapat. Oleh itu, R2 ditolakkan dengan R1, ya, R1 kali dengan tiga ni tadi, yang inilah. Okey, Maknanya di sini, <coughs> 3, tolak dengan 3, sama dengan kosong. Sebelum tu, kita salin dulu. Kita salin dulu yang atas. Okay, kita salin dulu yang atas. 1, 1, 1, 0, 1. Okay, barulah kita mulakan yang R2 tadi. 3 sebab tujuan kita adalah untuk mematikan 3 ni 3 Tolak arwan darab dengan 3 Jadi yang ini adalah jawapan dia 3 tolak 3 sama dengan kosong 2 tolak 3 sama juga dengan negatif 1 1 tolak dengan kosong 1 0 tolak 3 sama juga dengan negatif 3 macam okay. tu kemudian kita uh, kita dah ada kat sini Okay ok sekarang ni macam mana yang kat bawah ni kita nak settlekan sekarang ni nak jadikan dia satu macam mana ha, ni sekarang negatif satu nak jadikan satu macam mana jadi R2 Okay D Uh, tukarkan ya yeah, tukarkan kepada positif okey positif tukar kepada positif jadi kita akan dapat nilai yang baru iaitu tulis atas 11 01 0 kalau di positif kan tetap jadi kosong kan jadi kita letak sini sama juga dengan kosong 1 positif jadi jadi 1 positif ini akan jadi negatif 1 lepas tu negatif 3 di positifkan jadi 3 okay. jadi 3 okay so sekarang dah dapat bagaimana kita nak settlekan pula yang ini ya yeah. kita nak settlekan yang ini sebab kita mesti uh, kita nak menjadikan sebelah kiri kita okey sebelah kiri kita menjadi identity metric yeah? jadi identity metric oleh itu apa yang patut kita buat adalah R1 yeah? R1 tolak dengan R2 R1 tolak dengan R2. Jadi R1 okay. yang yang mana yang yang tak berubah? Yang tak berubah bawah kan? 0, 1 tulis dulu. Takut keliru. Negatif 1, 3. Okey, begitu. 1 Tolak dengan R2. Ini kena ingat. Ini adalah R1. Ini adalah R2. Jadi, sini R1. Tolak R2. Satu tolak kosong jadi satu warna merah. Jadi satu. Kemudian satu tolak dengan satu kosong. Kosong tolak tolak satu jadi satu. Satu, satu tolak tiga sama juga dengan negatif dua. Sekarang kita telah pun mendapat ya kita telah pun mendapat inverse matrix menggunakan gauss jordan iaitu a minus 1 inverse sama juga dengan 1 negatif 2 negatif 1 3 Okay. Inilah jawapan bagi uh, soalan yang pertama. Okay. Kita lihat hasilnya. Okay. Dia dapat nilai 1, negatif 2, ya. Yeah. negatif 1, 3. <coughs> Kemudian, diberi lagi satu contoh. Dia beri cari songsangan 7, 3, 2, 1. Okay. 7, 3, 2, 1. Okey. 7 3 2 1 1 0 0 1 Okey. Lihat. Ini adalah matriks, ya. Ini adalah matriks. <coughs> 2 kali 2 7, 3, 2, 1 Terus je kita buat kepada Identity matrix sebelah kanan Baik <coughs> Um, apa yang patut yang patut kita buat adalah jadikan yang pengatas itu iaitu yang ini kita fokus kepada tujuh ni ya. macam mana kita nak jadikan dia satu ya macam mana kita nak jadikan satu oleh itu apa yang patut kita buat r1 <coughs> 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 Arwan, bahagikan dengan tujuh. Sebab kita nak jadikan tujuh ni satu. Sama juga dengan tujuh bahagi tujuh. Okey, tujuh bahagi tujuh. Sama juga dengan satu. Tujuh bahagi, tiga bahagi tujuh. Jadi, tiga per tujuh. Satu bahagi dengan tujuh satu per tujuh kosong bagi tujuh sama juga dengan kosong. Okay. Jadi yang bawah tu salin balik, ya, yeah? salin balik dua satu kosong satu. Kemudian apa objektif kita pula? kita objektif kita kepada dua ni pula. Kita nak jadikan dia sama juga dengan kosong. Apa nak buat? <coughs> Okey. Jadi untuk nak jadikan dia kita target kepada R2. Ya. Yeah. <coughs> okay. R2 jadi objektif kita sekarang ni nak nak jadikan dia satu, maknanya R2 R1 darab dengan 2. Ini kita dapat. Apa yang kita yang kita dapat daripada sini? 1 darab dengan 2. Okey. 1 darab dengan 1 darab 2 dapat 2. Okey. 2. Kemudian kita ada 3 per 7 ya. Yeah. 3 per 7 <coughs> Kalau kita buat Buat kat sini ya. Buat kira-kira seperti ini. 3 per 7 Darab dengan 2 3 per 7 Darab dengan 2 Sama juga dengan 6 per 7 Maknanya dekat sini Kita akan dapat 6 per 7 1 per 7 pula. 1 per 7 darab dengan 2 sama juga dengan 2 per 7. Jadi, dapat 2 per 7. Kosong bahagi dengan 2 sama juga dengan kosong. So, ini adalah jawapan bagi arungan darab dengan 2. Ini jawapan dia. Sekarang ni, kita nak jadikan 2 jadi menjadi identiti metrik iaitu kita nak nilainya kosong. Jadi operasinya di sini kita letak adalah tolak. Kita letak tolak. <coughs> kita salin balik. Okey, kita salin balik yang atas. 1 Tiga per tujuh, satu per tujuh, kosong. Dekat bawah ni pula, dua tolak dengan dua. Eh, operasinya tolak kat sini. Dua tolak dua kosong. Satu tolak dengan enam per, enam per Okey. Satu tolak dengan enam per tujuh. Maknanya apa? Maknanya dia 7 per tujuh kan? 7 per tujuh. Jadi dapat nilainya sama juga dengan satu per tujuh. Okey. kosong. Kosong ditolakkan dengan 2 per 7 Jadi kita dapat negatif 2 per 7 Manakala 1 ya, 1 tolak dengan kosong Jawapannya sama juga dengan 1 <coughs> Sekarang kita fokus pula Kita fokus kepada 1 per 7 Yang ini pula kita fokus Sekarang objektif kita dah tercapai ya, okay, objektif kita dah tercapai iaitu 2 sudah pun jadi kosong. Sekarang kita pergi sebelah sini pula. Macam mana 1/7 kita nak jadikan dia sama juga dengan 1, nilai 1. Jadi dekat sini kita buat iaitu R2 <coughs> R2 bahagikan dengan 1 per tujuh. Okay. Senang, ya. Eh? Senang. Kalau uh, kalau kita darab dekat baris pertama, jadi masalah kan. Jadi kita buat aja pada nilai di sini. <coughs> Okey. Iaitu berapa? 0 bahagi dengan 1 per 7. Uh, sebelum tu tulis dulu yang atas. 1, 3 per 7. 1 per tujuh, kosong barulah kita buat yang bawah, 0 bahagi dengan 1 per 6, sama dengan 0, 1 per 7, dia bahagi dengan 1 per 7, ingat kembali apa yang kita buat, ya? 1 per 7, dah bahagi dengan 1 per 7, kita bawa naik ke atas jadi apa? Darab kan? 7 per 1 kan? Jadi nilainya sama juga dengan 1. <coughs> Dah selesai satu Lepas tu Negatif 2 2 uh, per 7 ya, Bahagi dengan 1 per 7 Negatif 2 per 7 Darab dengan 7 per 1 okay. <coughs> jadi sama juga dengan ni Potong potong jadi 1 jadi, negatif 2 darab 1 sama juga negatif 2 per 1. Ataupun kita kata sama juga dengan negatif 2. Okey. 1 tolak dengan 1 <coughs> bahagi dengan 1 per 7. Sama juga dengan 1 per 7. eh? Betul tak? 1 per 7. Betul ke tak ni? 1. Bahagi darab dengan. Jadi 7 per 7. Darab dengan 7 per 1. Okey. Jadi tolak-tolak satu-satu jadi jawapan dia 7. Maknanya di sini jawapan dia sama dengan 7. Okey. <coughs> selesai tak? Sudah selesai. Baris bawah dah selesai, baris atas tinggal lagi 3/7 saja. Macam mana kita nak hap, macam mana kita nak hapuskan 3/7 ni? Okey. Hapuskan 3/7 <coughs> iaitu R2 ni Okey. Objektif kita sekarang adalah yang ini pula. 37. Jadi yang paling baik sekali adalah <coughs> kita nak selesaikan R1. Jadi R2 darab dengan 3/7. Ya. Okay. Darab dengan 37. <coughs> Sama juga dengan kosong darab dengan 37 apa-apa saja yang didarab dengan 37 kita akan dapat nilainya sama juga dengan kosong. 1 ya, 1 darab dengan 37. 1 darab 1 darab dengan 3/7 sama juga dengan 3/7. Okey, 3/7. Negatif 2 negatif 2, Darab dengan 3 per 7 Sama juga dengan Negatif 6 per 7 Dan yang yang terakhir 7 <coughs> Didarab dengan 3 per 7 Kita dapat nilainya sama dengan 21 per 7 Kecilkan, Jadi 3 Jadi nilainya kat sini 3 okay. Ini nilainya Apakah operasi yang kita nak buat? R1 tolak lah kan? R1 tolak. Jadi operasinya sini adalah tolak. Ya. Yeah? Tolak. R1 R1 satu tolak dengan kosong kita dapat kereta yang pertama salin dulu yang bawah kosong satu supaya tak keliru. Dua tujuh Okay. Satu tolak kosong sama juga dengan satu. Tiga per tujuh, tolak dengan tiga per tujuh. Eh? Yeah. <coughs> Ini tolak. Tiga per tujuh, tolak dengan tiga per tujuh, sama juga dengan kosong. Ya. Yeah. Sama dengan kosong. Kemudian, kita ada nilai 1 per 7. 1 tulis bawah ni. Tu per tujuh tolak, <coughs> tolak dengan tolak dengan tolak enam per tujuh. <coughs> okay. Jadi maknanya akan jadi campur, eh, campur. Jadi pembawah ada sama jadi tujuh per tujuh sama juga dengan satu. Okay. Sama juga dengan satu. Kemudian kosong ditolak dengan 3 kita akan dapat negatif 3 akhirnya inverse a eh inverse bagi menggunakan gauss jordan kita mendapat 1 negatif 3 negatif 2 7 ini yang akhir ah tu ya ini yang akhir dapat jawapan Okay. Selepas itu. ya. Eh, ini adalah uh, yang akhir. <coughs> satu negatif tiga. Negatif dua tujuh. Satu je belakang tak ada. Yang ini sama je. Ha, uh, salah satu saya kena buang. Okay. <coughs> Okey, kemudian yang ini um, uh, metrik um, uh, metrik tiga <coughs> kali okay. tiga, eh, 3 tiga kali tiga, tulis dulu. Kita diberi metrik A dua tiga satu satu empat dua lima enam empat okay ini adalah metrik tiga kali tiga dengan menggunakan Gauss Jordan berapakah uh, metrik songsangan uh, daripada metrik kali tiga dua tiga satu 1, 4, 2, 5, 6, 4. <coughs> Pertamanya kita jadikan dia adalah Identity ada metric dulu ha, Sambung je kat sini 1, 0, 0 0, 1, 0 0, 0, 0, 1 okay. <coughs> Ini yang asal Sekarang kita nak jadikan uh, nombor dua ni menjadi satu. Ada tak nombor satu kat sini? Ada. Ini. Jadi. Ini kita kata sebagai R1, R2, R3. Okay. R1, R2, R3 kita tukarkan ya tukarkan r2 kepada r1 r1 tukar ke bawah jadi berapa kita buat kurangan satu empat dua kosong satu kosong dua tiga satu satu kosong kosong salin balik yang bawah <tong> salin balik yang bawah lima enam empat kosong kosong satu saya harap Pelajar pelajar bolehlah apa ni uh, lihat kalau tak mampu lihat di dalam uh, ni apa nama tu uh, di dalam webback pelajar boleh lihat di YouTube ya yeah, walaupun saya saya tahu apa ni uh, saya tak nampak rakan rakan pelajar uh, uh, melihatnya tapi saya yakin semua orang uh, boleh apa melihat. Waktu-waktu senang mungkin dari tempat masing-masing internet tak berapa nak available kan kadang kadang uh, slow. <tuh> uh, ada lagi satu cara uh, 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 saya habiskan tu uh, ayat tu. Uh, jadi walaupun anda di mana-mana saya uh, membenarkan pelajar-pelajar mengisi kehadiran dengan syarat pelajar-pelajar melihat video di dalam YouTube. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya, saya akan masuk ke dalam uh, ke dalam Facebook. Ya, yeah? saya akan masukkan ke dalam Facebook tetapi hanyalah untuk uh, grup kita sahaja. Maknanya rakan-rakan pelajar boleh cari saya uh, di Okay. Ini adalah Facebook saya. Uh, saya Saya tak pasti Sebab saya ada create satu Facebook Apa ni group Khusus untuk ekonomi matematik Ya yeah. Jadi saya rasa Kalau misal kata uh, Ada pelajar yang Ada masalah Nak access uh, Apa ni Youtube Saya rasa Facebook ni mungkin Tak jadi masalah kot Ya yeah itu bagi golongan yang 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 tertentu sajalah. Okey. Jadi siapa-siapa yang nak nama dia masuk ke dalam Facebook dalam uh, tu maklumkan dengan saya. Jadi saya akan invite pelajar masuk ke dalam ke dalam uh, bilik tu. Okey. <coughs> Untuk memudahkan. Sebab kita rakan-rakan uh, pelajar-pelajar sekarang dia dia Cenderung kepada Facebook kan Daripada dia tengok benda yang bukan-bukan Dia tengok benda yang, uh, Apa uh, Boleh tengok uh, Kelas kita uh, Yang berlangsung pada hari ni secara Tertunda <coughs> Baik, kita teruskan lagi Jadi sekarang ni kita sudah pun Menukarkan daripada R1 Kepada R2 R2 kepada R1 Jadi sekarang ni Objektif kita adalah kita nak jadikan lihat rakan-rakan ya, pelajar kita nak jadikan ini sama juga dengan kosong ya nak jadikan kosong macam mana nak buat eh ha? nak jadikan kosong di mana kita boleh tulis macam ni r2 tolak dengan ya 2r1 okey maksudnya r1 tu kali dengan 2 ya, yeah, R1 kali dengan 2 Jadi kita tulis lah kat sini R1 kali dengan 2 ya, yeah. Kali dengan 2 Jadi kita dapat 1 kali 2 2 ya, yeah. 4 kali 2 8 2 kali 2 4 Kosong Darab dengan 2 Kosong 1 darab dengan 2 2 Kosong darab kosong Uh, kosong darat dua kosong ini yang kita dapat ni okay. ini bersamaan dengan dua r satu itu dia jadi r dua yang ini dua tolak dengan dua atas salin balik okay. atas salin balik satu empat dua kosong satu kosong yang bawah ni Satu lagi yang bawah ni kan Ni tulis balik 5 6 4 0 0 1 Ok Sekarang kita nak solve Kita nak solve tu Iaitu R2 Iaitu 2 Tolak Dengan R2 R1 Jadi 2 Tolak 2 0 3 Tolak 8 Ya yeah. 3 Tolak 8 Tolak 5 ini kan tolak tolak 5 kemudian 1 tolak 4 negatif 3 1 tolak kosong 1 0 tolak 2 tolak 2 kosong tolak kosong jadi kosong ah ha, tu kita dapat uh, metrik uh, sudah sampai ke sini sekarang ni objektif kita yang seterusnya adalah untuk menjadikan 5 ni kosong. Okey. Macam mana nak jadikan 5 ni kosong? iaitu kita boleh buat a 3 tolak dengan 5 r1. Jadi kat sini 5 r1 sama juga dengan 5R1. Satu darab dengan lima, lima. Lima darab dengan empat, sama juga dengan dua puluh. Dua darab lima, sepuluh. Kosong darab lima, kosong. Satu darab lima, lima. Kosong darab lima, nah kosong. Inilah dia. Sama juga dengan 5R1. Jadi R3, Tolak dengan 5R1. Ni dia. 5R1 yang ini. 5 tolak 5. Sebelum tu, tulis dulu. Ya. Tulis dulu. 1, 4, 2. 0, 1, 0. 0, negatif 5, negatif 3. 1, negatif 2, kosong. Okey. Besar, ya. Ok. Asal, eh? Okey. Sekarang kita dapat R3 tolak dengan 5R1. Kita dah dapat 5R1. Iaitu 5 tolak 5. Kosong. 6 tolak dengan negatif. Tolak dengan 20. Dapat negatif 14. Ya. Yeah. 4 tolak 10. Sama juga dengan negatif 6. 0 tolak 0, 0. 0 tolak 5 ya 0 tolak 5 negatif 5 1 tolak 0 1 betul <tong> kita dah selesai <tong> kita dah selesai dekat bahagian tu so baris yang pertama ni laju yang pertama ni sudah pun kita settlekan uh, metrik dia kosong kosong sekarang apa nak kita buat lagi kita ambil yang mudah lah mana-mana okay? je kita boleh buat sekarang ni kita mulakan dengan um, kita mulakan yang ini okay? kita nak jadikan negatif 5 sama juga dengan 1 macam mana nak buat <coughs> nak jadikan dia begitu sama juga dengan R3, R2, bahagikan dengan negatif 5. <coughs> Okey, R2. Oleh itu, kita boleh terus saja. Tulis atas. 1, 4, 2, 0, 1, 0. <coughs> Ini biar dulu. Tulis yang bawah. 0, negatif 14, negatif 6 kosong negatif lima satu. Barulah kita settlekan. Ya? Barulah kita settlekan. R2. Ini R2. Ini R2. R2 kosong bahagi dengan negatif 5. Apa-apa saja yang dibahagikan dengan sebarang nombor. Kosong dibahagikan dengan sebarang nombor. Dia akan mendapat nilai kosong. Jadi, yang kedua negatif 5 bahagi dengan negatif 5 Kita akan dapat 1 Kemudian negatif 3 dibahagikan dengan negatif 5 Kita akan dapat 3 per 5 ya? Yeah? Kita dapat 3 per 5 okay, Negatif dengan negatif kan ha, Dapat 3 per 5 Kemudian 1 bahagikan dengan negatif 5. Kita dapat negatif satu per lima. Kemudian negatif dua dibahagikan dengan negatif lima kita akan dapat dua per lima kosong bahagi dengan negatif lima sama juga dengan kosong. Okey settle. Sekarang antara dua kita nak matikan yang mana satu? Kita nak ganti, nak matikan empat boleh? kita nak matikan 14. Kita jangan buat semua sekali. Kita buat satu baris satu baris dulu. Nanti senang nak settle. Okey. <coughs> apa yang boleh uh, apa yang boleh kita buat di sini, ya? Yeah. Okey. iaitu kita matikan ni dulu. Ha ni, kita matikan dia dulu. Nak jadikan dia kosong. iaitu kita kata R3 Okey. Dengan uh, 14 R2. Ha, maknanya kita gunakan R2 ni untuk matikan dia. Okey. Untuk matikan dia. Jadi kat sini 14 R2 sama juga dengan berapa? Ni darab ya. Ha, kosong darab dengan 14 darab dengan 14. Kita akan dapat nilainya kosong. Satu darab dengan empat belas. Kita akan dapat nilainya sama juga dengan <coughs> R2. Darab dengan empat belas dapat empat belas. Darab empat. Empat belas darab dengan R2. Okay. Kemudian kita ada tiga uh, per lima. Okay. Kita buat ke sini lah. Tiga. <coughs> Tiga per lima. Darab dengan empat belas. Okay. Jadi kat sini sama juga dengan berapa? Dua belas. Satu empat puluh dua per lima. Empat puluh dua per lima. Kemudian. Okey. Satu per lima. Okey. Satu per lima. Negatif 1 per 5 Darab dengan 14 Sama juga dengan 14 Negatif 14 per 5 ya. Ini kita dapat 14 Negatif 14 per 5 Kemudian kita ada <coughs> Ini kan Uh, 2 per 2 per 5 Darab dengan 14 sama juga 2.8 per 5. <coughs> jadi kat sini 2.8 per 5. Tak boleh kecil kan? Jadi kosong darab dengan 14 jadi sama dengan kosong. Jadi bolehlah kita mulakan untuk mencari. Tulis balik yang sepatutnya. Sebab kita nak sesayang itu kan. Jadi yang ini kan.

yang kat sini adalah uh, kat sini 3 per 5 nak jadikan dia kosong <coughs> okey oh mak, mak mak 14 tadi kan nak matikan 14 ni tadi iaitu dia ada nilai negatif jadi kita campurkan dia uh, operasinya adalah campur okey mana kita akan dapat kosong campur kosong sama juga dengan kosong negatif 14 campur dengan 14 kosong negatif 6. Ha? Negatif 6 campur dengan 42 per uh, 42 per 5. Ya? Yeah? Negatif 6 campur dengan 42 per 5. Jadi, pembawah dia tu adalah berapa? Bawah 5 kan? Jadi, Negatif 30 campur dengan 42 sama juga dengan 12 per 5. Eh? 12 per 5. 12 per 5. <coughs> Okey. Kemudian nak dipendekkan cerita. Eh? Kita pendekkan lagi cerita. Jadi kat sini kita akan dapat 14 negatif 14 per 5. 3 per 5 dengan 1. Okey. Itu dia. Kita dah dapat yang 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 itu ya kita dah dapat sampai sini. Jadi kita salin balik ya kita salin balik. Okey. Salin balik. Yaitu kita dah ada benda yang baru. 1, 4, 2 0, 1, 0. 0, 1, per 5 <coughs> Negatif 1 per 5 2 per 5, 0 okay. <coughs> Kita dapat nilai yang tadi ha? Nilai yang ni Kita tulis balik je 0, 0, 12 per 5 14, negatif 14 per 5 3 per 5 dengan 1. <coughs> Okey. Sekarang, objektif kita sekarang kita nak jadikan ni pula. Okay. Nak jadikan ni sama juga dengan 1. Apa nak buat? Hmm. Jadi, kita buat R3 <coughs> darab dengan 5 per 12. 5 Eh, 5 per 12. Jadi, teruskan saja. Yang atas tulis balik. 1, 4, 2. 0, 1, 2. <coughs> 013 per 5 Negatif 1 per 5 2 per 5 0 <coughs> Kemudian Kita ada Tadi R3 Ini R3 R3 Darab dengan 5 per 2 Jadi kita akan dapat Nilainya sama juga dengan Kosong Pen merah Kosong Kosong Darab dengan 5 per 2 Kosong 12 per 5 darab dengan 5 per 2. Kita akan dapat nilainya 1. Ok. <coughs> Kemudian 1 per 5. Eh bukan. Negatif 14 per 5. Didarabkan 5 per 12. Kita akan dapat negatif 7 per 6. Itu juga. <coughs> 3 per 5. Darab dengan 5 per 12 kita akan dapat 1 per 4 dan yang terakhir sekali 1 ya, darab dengan 5 per 2 kita dapat 5 per 12 jadi kita dapat 5 per 12. <coughs> Kemudian um, kita nak selesaikan pula yang ini. Okey, objektif kita kita selesaikan <coughs> uh, yang 4. Ah ni kita nak selesaikan ni. Ni kosong ni. Ni 4 ni kita nak selesaikan sebab dia tak kosong lagi. Jadi apa yang patut kita buat iaitu R1 ya, yeah, R1 nak jadikan ni kan. Ni 4. 4 tolak ah, ha? tolak dengan positif 4. Jadi kita kat sini kita kena darabkan 4 R2. Okey. 4 R2. <coughs> Sekarang tulis balik. Okey. Tulis balik iaitu 1 yang kita nak buat ni yang atas kan. Yang atas kosong 1 ni belum. 3 per 5 okay. Negatif 1 per 5, 2 per 5 kosong, 0 kosong 1, negatif 7 per 6, 1 per 4, dengan 5 per 12. <coughs> Yang atas tak buat lagi, iaitu kita akan dapat, sama juga dengan, kita nak buat dia 4R2. 4R2. Jadi, 4 kali dengan R2. Kita akan dapat nilainya sama juga dengan kosong <coughs> darab dengan empat, jadi kosong satu darab 4, 4. empat yeah. empat, lepas tu kita ada nilai tiga per lima, okay? Tiga per lima darab dengan empat sama dengan dua belas per lima, yeah. jadi sini dua belas per lima. 12/5 Kemudian kita ada mm 1/5 1/5 darab dengan 4 sama juga dengan 4/5 Kemudian kita ada 2/5 2/5 darab dengan, dengan 4 sama dengan 8/5 per 5, 0 darab apa-apa saja jadi kosong. Ha, ni dia. <coughs> jadi barulah kita boleh isi yang ini ya. Jadi satu tolak kosong jadi kosong. Satu tolak kosong satu. Okey. Empat tolak empat kosong. Dua tolak dengan dua tolak dengan dua belas per lima. Okey, maknanya kat sini sama juga dengan 10. Sama juga 10 tolak negatif 2 per 5. Sini akan dapat negatif 2 per 5. <coughs> Lepas tu, kita akan dapat dekat sini uh, 4 per 5. Kira sendiri ya. Nanti, ya. Negatif 3 per 5 dengan kosong. Okey, itu yang kita dapat. <coughs> Sekarang kita nak gantikan. Ya, yeah. kita nak selesaikan. Ni ada lagi 2 lagi tak buat lagi Ya. Yeah. Ada 2 lagi tak buat. Jadi kita buat nak jadikan yang ini pula kosong. Eh, yeah. objektif kita nak jadikan dia kosong. Macam mana? Dia itu okey, R2 ni kita tolakkan dengan 3/5 R3. Okey. <coughs> R3 Berapa? Jadi kita tulis kat sini lah, kat tepi ni. 3 per 5 R3. Dapat berapa? Kat sini kita juga boleh tulis. Tulis dululah. Okay. Yang atas tak usik lagi. Kita tulis dulu. 1, 0, negatif 2 per 5. 4 per 5. Negatif 3 per 5 dengan kosong. Yang ini kita nak settle. Jangan tulis. Tulis yang bawah R3 001 Negatif 7 per 6 1 per 4 Dengan 5 per 12 <coughs> Ok Sekarang kita kata Kita nak darabkan 3 per 5 Di R3 Jadi kita dapat kan Kita dapat 0 darab dengan 3 per 5 0 Ya yeah? kosong Lepas tu 1 darab dengan 3 per 5 Kita dapat 3 <coughs> per 5 eh? Ada hujan Kemudian uh, Negatif 7 yeah? Negatif 7 per 6 Kita tulis kat atas ha? Ya. Negatif 7 per 6 Darab dengan ha? Uh, darab dengan 5 per, 5 per 3. Oh, maaf saya. Oh, ini, ini dah darah ni. 3 per 5. Okey. 3 per 5. Negatif. Haa, eh, negatif. Sama juga dengan, <coughs> per 30. Jadi, positif 7 kali 3, 21. 21. Okey. Hmm. Jadi, kita akan dapat sama 21 per 30. Apa lagi? 1 per 4. Darab dengan 3 per 5. Sama juga dengan 3 per 20. 3 per 20. Lepas tu kita ada 5 per, per 12. Darab dengan... 3 per 5 ni negatif lah. Ha? ha, dia negatif ni. Lupa sekejap lagi. Ha, negatif 3. Okey. Berapa tadi? 5 per 12 darab dengan negatif 3 per 5. Sama juga dengan negatif 15. Boleh kecil tak ni? Ni boleh kecil. Potong-potong 1. Jadi sini akan jadi 4. Okey. Negatif 5 per 20. Boleh kecil lagi. 1 per 4 negatif okey negatif 1 per 4 tu jadi kita boleh buat lagi ya <tuh> iaitu r2 r2 kita punya ni ditolakkan dengan yang ni jadi 0 0 3 per 5 tolak dengan 3 per 5 jadi satu negatif lima negatif satu per lima okay negatif satu per lima kita akan dapat <coughs> satu per dua okay. satu per dua kemudian kita akan dapat satu per empat dan juga negatif satu per empat <coughs> dan yang tak sekali adalah bagaimana kita nak matikan Gunakan konsep yang sama Okey, toleh balik. <coughs> Sekarang kita nak cari r, R1. r yeah. Ya. R1. Kita ada negatif, negatif -2/5. Ya. Yeah. Jadi kita darabkan dengan 25 lah. 25 dengan apa? Dengan <coughs> dengan R3. Mana-mana nak guna, nak pakai yang ini. Maaf, maaf saya. Ini kosong, ni kosong ni. Tadi kosong. Mana ni satu ni oh, Salah saya ah, Kosong Okey <coughs> Dia ambil daripada sini eh, Kosong satu tolak Dengan kosong Jadi satu Okey ah, Kosong Jadi di sini Yang kita nak selesaikan adalah yang ni Maknanya kita jangan selesaikan dulu Kita tulis yang mana ada Iaitu Kita ada kat sini Sama juga dengan Kosong Satu kosong Satu per dua 1 per 4 negatif 1 per 4 0, 0, negatif 7 per 6 1 per 4 dengan 5 per 12 Atas tak buat lagi Apa yang nak buat? Iaitu 2 per 5 darab dengan R R3 <coughs> Berapa? R3 2 per 5 R3 Okey, kira semualah nanti eh. Ya. Ha, kira semua kali dengan ni R3 ni. R3 R2. R1 tak dapat lagi. Jadi, dipendekkan cerita, nanti kira sendiri eh. Ya. Dapatkan dulu 2 per 5 R3 untuk jadikan nilai ini sama dengan, dengan tu. Okey. <coughs> jadikan dia nilai ini dia sama dengan kosong. Jadi, akhirnya kita dapat 1 0 0 satu per tiga Negatif satu per dua Dan satu per enam Okey Dan Kita dapat Inverse Okey Inverse A inverse Iaitu Satu per tiga Negatif satu per dua Satu per enam satu per dua, satu per empat, negatif satu per empat, negatif tujuh per enam, satu per empat, lima per dua belas. <coughs> Inilah uh, metrik songsangan dengan menggunakan Gauss-Jordan. <coughs> Selesai. Minum dulu. 오케이? Okay. <laughs> kenali ya, okay, Tak dapat kenal <coughs> um, Saya convert sekejap <coughs> Alhamdulillah. Sekejap ya <coughs> Kita sambung lagi uh, Kita punya <coughs> Kepada tajuk yang seterusnya Boleh rakan-rakan belajar? -rakan hmm. Kau nak rehat? Okay. Okay. Im. Okay. Boleh baca tak tu? Tak boleh baca. save as to desktop tf ya. Saya pun tak tahu dia simpan kat mana. Jadi, okey. Dah ada dah kat sini. Um, saya ambil dulu. Bab yang kelima. Okey. Sekarang kita masuk kepada fungsi tidak linear. <coughs> saya hantarkan uh, dokumen tutorial untuk hari ini dan perlu dihantar pada yang se yang rakan pelajar maklum ya satu hari sebelum daripada kelas kita sebelum pukul 12. Kalau <coughs> matematik ya. Okey. Saya dah masukkan ke dalam uh, ekonomi matematik tutorial uh, 4. Ya. Yeah. Baik. Bab yang kelima iaitu fungsi tidak linear iaitu ianya adalah takrifan. Huh? Katakan A R ya, yeah. A itu lebih besar daripada kosong Dan A Tidak sama dengan satu huh? Maknanya Dia tidak dia, dia tak boleh sama dengan satu lah, Jawapannya huh? Fungsi Y Sama juga dengan Fx Sama juga dengan A kuasa X yang dipanggil sebagai fungsi eksponen dan a sebagai asas bagi fungsi tersebut. Katakan diberi y sama juga dengan 2x <coughs> iaitu fungsi eksponen asas ya asas 2 ya asas 2. Manakala y sama juga dengan 10 kuasa x kita kenali sebagai fungsi eksponen asas 10. Yeah. Fungsi eksponen asas 10, manakala y sama dengan 1 per 2x, iaitu fungsi eksponen asas 1 per 2. Lihat pada um, pada sifat-sifat eksponen. Katakanlah A ya? Katakan A B lebih besar daripada kosong Dan dia tidak sama dengan satu Maka Kita boleh kata And not A kosong A kuasa kosong Sama juga dengan nilai tersebut <coughs> Yang keduanya adalah 2 kuasa x a kuasa y sama juga dengan a kuasa x campur dengan y uh, untuk pelajar semua uh, slide ni apa ni saya bagi slide saja apa yang saya conteng tu saya tak saya tak bagi tuan apa ni pelajar-pelajar kena salin sendiri ya yeah? <coughs> kemudian a uh, oh. A, X, A kuasa X, A kuasa Y sama juga dengan apabila nilai eksponennya tersama, jadi A kuasa tu boleh dicampur dengan kuasa yang satu lagi. <coughs> okay. Kita berhenti insyaAllah tak lama. Saya pun penat dah. Okay. Yang ketiganya iaitu A kuasa X bahagi dengan a kuasa y nampak yang nombor 2 tu dia darab bila darab <coughs> kuasanya dicampur kalau dibahagi kuasanya ditolak ya jadi sama juga dengan a kuasa x tolak dengan y kalaulah dalam contoh yang keempat ax a kuasa x kuasa y Ha, jadi di situ sama juga dengan A X A kuasa X darab dengan Y Kalau kita kata yang kelima tu AB B kuasa X Dalam kurungan tu kuasa X Maknanya ia sama juga dengan A kuasa X B kuasa X Yang keenam Iaitu A Bahagi B atau A per B kuasa X sama juga dengan AX. A kuasa X bahagi dengan B kuasa X. Dan begitulah seterusnya. <coughs> A kuasa negatif X. Jadi, kalau kita nak jadikan dia dalam bentuk positif. Jadi, 1 per A kuasa X. Okey. Inilah salah satu fungsi daripada fungsi eksponen. Katakanlah di sini, ya. Katakanlah di sini y sama juga dengan fx sama juga dengan 2x, ya dengan 2 kuasa x. Gantikan sahaja nilainya di sini x masukkan dekat kuasa, nanti kita akan dapat Okey kita akan dapat okay. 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 Kita akan dapat nilainya adalah bersamaan dengan Okey. Okey. eh, Bila kita plot graf Graf itu akan pergi macam ini Mana ke? tu dia okay. Graf tu akan melengkung Daripada sini ke sini Ok Itu Okey. Katakan tadi, mana soalan tadi? Soalan yang tadi. Okey. Dengan y sama dengan fx sama juga dengan 2x, bila kita plotkan graf 1 per 16, 1 per 8, ya. Yeah. Jadi, oh ni salah. Uh, yang ini salah ya. Yeah. Salah. Saya tak satu lagi layer. yang ini sama juga dengan hawcam. Okey. Okey. Yang ini salah. Jadi kalau kita plotkan graf <coughs> okay. Jadi, kloknya akan jadi 1 2 3 4 ya? 1, 2, 3, 4 Negatif 1 Negatif 2 Negatif 3 Negatif 4 Dan juga 1 2 tiga, empat. Kita boleh plug, ya, kita boleh plug in. Hmm? Kalau X sama juga dengan negatif empat, maksudnya dekat sini ya. Lah. Okay, maksudnya dekat sini. Dan hasil yang kita perolehi adalah sama juga dengan 1 per 16. Jadi, bila kita plot graf tu, dia akan dapat graf tu macam ni. Nah, ha. ni bertindan dengan 01. Ini x, ini y. Okey. Dia akan jadi macam tu. Manakala apabila kita dapat nilainya adalah sama juga dengan y sama juga dengan 2 kuasa negatif x dia opposite daripada tu. Ya. Kalau kita lihat kat situ kita dapat 16, 8, 4, 2, 1 dan keluknya adalah macam ni. Okey? <coughs> keluknya so begitu. <coughs> Akan pelajar boleh plot sendiri ya. Ah gambar rajah ni. Yang version ni saya saya dah buat keluk ni tapi mas, uh, saya tak jumpa file tu dekat dekat apa masuk saya thumb drive saya saya tak jumpa. Jadi kita pakai mana yang ada dulu. Okey. Oleh itu daripada dua lakaran graf itu kita dapati fungsi eksponen bergantung kepada nilai a. Satu, apabila A besar daripada satu, fungsinya akan menokok ke atas ha, pergi ke atas ke, pergi ke kanan jika kos jika a kurang lebih besar daripada kosong lebih kecil daripada satu dia akan menyusut ke kanan ha. semua fungsi eksponen a kuasa x akan melalui titik kosong satu kerana a kuasa kosong sama juga dengan satu. Manakala yang kedua, ya <coughs> begitu juga, ya y sama dengan dengan uh, a kuasa x mesti besar daripada kosong. Y iaitu infinity satu arah. Ya, infinity satu arah dan Y akan pergi ke arah kosong yang satu lagi. Okey, sama juga macam dalam kes ini. Fungsi Y sama juga dengan I e kuasa X. Dalam banyak penggunaan terdapat fungsi eksponen yang asasnya satu nombor tidak nisbah iaitu I e sama juga dengan 2.718281. Ini adalah nilai mutlak, nilai tetap. Okay grafnya adalah seperti ini. Okay. Mesti dia bertindan dengan kosong satu. Okay. Kalau dia negatif pula di sini. E negatif. Kuasa negatif X. Maknanya dia akan pergi ke ke sebelah uh, daripada kanan daripada kiri ke kanan ya daripada kiri ke kanan yang tadi daripada kanan ke kiri ya Men mencerun ke bawah okey maknanya yang sekarang ni dapat macam ni kan kalau misal kata e kuasa x tapi sekiranya jika sekiranya e kuasa negatif x dia mencurun macam ni okey bertindan daripada 0 1 contohnya okey contohnya jika RM1 1 ringgit disimpan dalam satu akaun memperolehi 6% bunga majmuk atau kita kata sebagai compound interest setiap tahun maka selepas n tahun simpanan dalam akaun adalah ya faedah yang di yang diterima sama juga dengan RM1 ringgit darab dengan uh, bunga majmuk compound interest iaitu 1 campur dengan 0.06 ya yeah? mananya maknanya n yang atas tu merujuk kepada bilangan tahun berapa banyak yang kita belanja berapa yang kita simpan kita boleh jangka berapa Uh, yang kita akan perolehi dalam satu-satu masa. Contohnya di situ, Ahmad. Ya? Ahmad menyimpan sebanyak rm ringgit dengan bunga, dengan bunga majmuk di atas. Berapakah simpan, simpanannya selepas setahun, selep, selepas tahun dan satu lagi selepas dua tahun. Ya? Selepas tahun dan juga selepas dua tahun. Macam mana? Oke. Okay. Penyelesaiannya adalah set, selepas setahun jumlah simpanannya ialah 1000 darab dengan 1.06. Ya. Yeah. Maknanya dalam tempoh setahun itu dia hanya memperolehi sebanyak RM60. Ya, yeah. daripada tiap-tiap 1000 yang disimpan. Manakala kalau misalnya kata dia simpan uh, selama 2 tahun ya. Yeah? 1000 didarabkan dengan 1.06 kuasa dengan tahun. Berapa tahun yang dia nak simpan? Jadi nilainya sebanyak 1123 ringgit sen. Nampaknya ada perbezaan satu tahun dengan satu yang tahun yang lain. <tuh> Di sini saya nak bagi gambaran ya nak bagi gambaran di mana katakanlah wang KWSP ya wang KWSP yang sekarang ini yang ramai orang keluarkan ya bayangkan kalau kita tak ada keperluan untuk mengeluarkan uh, duit itu ya Katakan sekarang kerajaan telah pun memberikan ya, memberikan kelonggaran untuk mengeluarkan duit sebanyak enam ribu ringgit mengikut fasa-fasa tertentu ya, dalam tempoh enam bulan ya, pada akaun yang kedua. Mungkin rakan-rakan pelajar boleh tanya mak ayah ha, Mak ayah mana-mana yang kerja sektor Apa ni Sektor swasta Boleh tanya Dengan Dengan mak dengan ayah Ayah dengan mak Ada uh, um, uh, Keluarkan duit daripada KWSP Ataupun tak yeah. Ini keedahnya sama Okay Katakanlah Ya yeah, Jumlah selama 6 uh, bulan 6 uh, bulan Uh, ...diberi... Eh, ...setahun, setahun ya, entahlah. Setahun... Kita, ...apa ni... Uh, ...setiap orang, siapa-siapa yang memohon... ...boleh keluarkan duit sebanyak... ...lima ya. ratus. Selama setahun... ...maknanya lima ratus... ...kali didarabkan dengan dua belas... ...sama juga dengan... ...enam ribu ringgit. Maknanya sekarang... ...selepas setahun kita sebenarnya ada pegangan kita dah pun ambil daripada KWSP sebanyak RM6,000 ok, rakan-rakan pelajar lihat sekarang kita tahu RM6,000 ya? RM6,000 katakanlah interestnya tu sama juga dengan 6% ya, KWSP dibayar banyak ya, darabkan dengan ya, 1.06 Berapa kalau misal kata di uh, bayar selama setahun. Okey, tengok. <coughs> Saya pun nak kira dekat ni. Okey. <coughs> Sama juga dengan 6000 Okey darab dengan mana darab enam ribu darab dengan satu perpuluhan kosong enam berapa yang diperolehi ok dalam tempoh ini sama juga dengan pendapat uh, interest bagi setiap tahun dia dapat enam tiga enam kosong Maknanya ada ekstra sebanyak dalam tempoh setahun adalah RM360 ha? setahun. Apa ni? Sebab kita dah ambil duit kita dekat KWSP sebanyak RM6,000. Akibatnya dalam tempoh setahun kita kerugian. Ha. kita bukan kerugian. Kita tidak dapat mengambil hasil sebanyak RM360 yang uh, apa kata orang tu uh, kadar uh, dividen yang di, yang kerajaan beri kepada pencarum KWSP bayangkan kalaulah apa nama ni uh, didarabkan lima tahun. Okay. Ini untuk satu tahun. Enam ribu darab dengan satu kosong enam kuasa lima. Lima tahun. Berapa hasil yang diperolehi? Okay. Nilainya adalah sebanyak 8, 29.353 Tolak 6,000 ya. 6,000 Sama juga dengan Ada beza ya. Ada beza Iaitu ya, ya, sebanyak Bezanya adalah 2029.353. Ini dalam tempoh 5 tahun ada beza. Bayangkan kita simpan sebanyak 15 tahun. RM6,000 je. Kita cerita RM15,000. Uh, Okey, berapa? Okey. RM6,000 darab dengan 1.06 tahun dia 15 tahun ya tahun dia 15 tahun kita dapat nilainya sama dengan 14379.37 tolak ya tolak dengan 6000 tolak 6000 kita dapat kita tidak dapat menikmati ah ha? 8379-349 kerana kita sudah pun mengambil terlebih dahulu duit 6000 yang kerajaan apa ni beri kelonggaran untuk mengambilnya ya maknanya kita sudah pun terlepas dalam tempoh 15 15 uh, 15 tahun katakan 83979 tu Okay. sama juga dengan ini bahagi dengan 15 tahun sebenarnya dalam tempoh 15 tahun kerajaan telah pun secara purata memberi dividen kepada pencarum yang mencarum sebanyak ribu saja ya 6000 selama dia, dia dia simpan duit dia uh, sehingga 15 tahun kerajaan bayar dekat dia sebanyak RM558.62. Ha tu dia. Ini apa ni rakan-rakan pelajar kena faham kenapa kerajaan tidak menggalakkan bukan tak bagi tak galakkanlah sebab duit tu adalah untuk di masa hari tua ya yeah? di masa hari tua nanti kalau ad, kalau misal kata kita guna sekarang maknanya kita telah kerugian di masa hadapan <coughs> tak nampak kertas kira-kira saya oh ya ke macam ni nampak kejap saya saya tukar kejap ha. macam ni nampak ah ha, tu dia nah kalau yang pertama tadi okey hanya satu tahun kita mendapat apa ni dividen dia sebanyak RM360 sebab kita telah mencarum sebanyak RM6000. Okey. Tetapi kalau kita simpan dekat KWSP selama tempoh 5 tahun ya. Yeah, 6000 darab dengan 1.6 5 tahun kita simpan. Kita dapat jumlah keseluruhan sama juga dengan 8029 kemudian perpuluhan 353. Bezanya dalam tempoh 5 tahun itu iaitu dapat sebanyak 29 ringgit 35 sen. Okey. <tuh> Kalaulah kita simpan, kita bersabar, ya. Yeah? untuk kegunaan di masa hadapan. Kita akan dapat apa ni menikmatinya lebih lagi. Bayangkan dekat sini 6000 darab dengan apa ni compound interest satu campur dengan interest dia 0.6 je. Tapi dia compound interest satu darab dengan 0.6 Darab dengan 15 tahun, kita dapat nilainya sebanyak RM379.37. Tolak 6000 yang kita invest, kita dapat ekstra sebanyak 8379.34. Nampak? Inilah sebenarnya uh, apa ni? Maksud kalau kita sebagai ahli ekonomi, kita kena faham. Kita bukannya bercakap berdasarkan apa nama tu uh, boleh jangan uh, apa kata orang tu uh, a sudut dari sudut apa ni uh, belum tentu lagi dah tua nanti boleh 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 guna itu bukan pokok persoalan itu cerita lain ini kita cerita sekiranya kalau kita simpan pada hari ini maknanya di masa hadapan kita akan dapat uh, uh, faedah ya dividen daripada simpanan kita sebanyak 6000 adalah sebanyak 14379 atau bersamaan net yang kita dapat sebanyak 8379 ringgit 34 Itu baru 6000. Kalaulah misal kata pencarum ni tadi uh, dah lama bekerja. Ya. Dah lama bekerja dalam tempoh 10 tahun saja dia boleh dapat sampai 100000 katakan. Kalau lah misal kata, kata kita tukar lah. Kata ada orang yang yang ada gaji besar kan. Jadi kita contoh orang yang bergaji besar. Kalau misal kata dia ada dekat simpan dia seratus ribu. Darab dengan 1.06 darab setahun dia. Berapa yang dia dapat? Saya tengok berapa. Ya. 10,000, 100,000, 100,000, Okey. Kita. Dia mendapat sebanyak <coughs> Okey. RM6000. Ya, eh, dia dapat dia dapat 6000 kejap 100000 eh. Ya, RM6000. Okey. Dia dapat RM6000 kalau set, uh, kalau setahun banyak ya rakan pelajar ya kalau misal kata saun dan eh, tak nampak 100000 darab dengan 1.06 ya sama juga dengan kita dapat 106000 ya eh? 106000 maknanya kita gain eh uh, dividend sebanyak 6000 ringgit Katakanlah dia simpan selama 10 tahun aje. Ya. Eh? Dia simpan 10 tahun. Jumlah yang diperoleh 100,000 darab dengan 1.06 kuasa 10. Kuasa 10 maksudnya 10 tahun. Dia mendapat sebanyak tujuh ratus betul ke tak ni? Ha. Ya, seratus tujuh puluh sembilan, satu tujuh sembilan kosong lapan empat. Maknanya dia telah mendapat sebanyak tujuh puluh sembilan ribu lapan puluh empat ringgit, tujuh puluh tujuh sen dalam tempoh sepuluh tahun. Okay. Ha, jadi jelaslah dekat sini sekiranya kita simpan dekat KWSP dengan menggunakan kaedah compound interest ya uh, faedah majmuk tadi uh, bunga majmuk kita sebenarnya boleh survive untuk di masa hadapan ini bukan bunga ya ini dividend dividend ni tak sama dengan bunga ya uh, okey walaupun ada orang kata dividend ni sama ya? okey dekat situ <coughs> Okey, kita terus Kepada Perhatian Dalam perniagaan Nilai masa biasanya bergantung kepada Fungsi eksponen Ya Contohnya Fungsi logaritma Ya Katakanlah Ya A Satuan R A lebih besar daripada kosong Dan juga A tak sama juga dengan satu Okey, ini yang last lah ya, Ini yang last ya <tuh> Iaitu bermakna a sama juga dengan a kuasa y jadi kat sini contoh log 2 log 8 uh, log 2 ya asas 2 asas 2 log 8 asas 2 ah ha, tu betul sama juga dengan 3 okey sama juga sebabnya 8 sama juga dengan 2 kuasa dengan 3 ataupun kita kata log 2 log 25 asas 5 sama juga dengan 25 sama juga dengan 5 kuasa 2 dapat 25 begitulah seterusnya perhatian fungsi per, logaritma dan fungsi dipanggil bentuk songsang antara satu dengan yang lain contohnya log 10 asas 10 uh, log 100 asas 10 sama dengan 2 bentuk songsangannya adalah sama dengan 100, sama juga dengan 10 kuasa 2. Ha begitu juga dengan yang seterusnya iaitu kita berhenti kat sini. Kita berhenti dekat fungsi logaritma. Okey. Untuk rakan-rakan pelajar, uh, saya memohon sekali lagi untuk rakan-rakan pelajar me apa ni? Uh, subscribe uh, YouTube saya. Okey. Uh, dan jangan lupa apa uh, untuk komen, buatlah tontonan sehingga habis dekat dalam tu. Okey. Dan kalau siapa-siapa yang nak masuk dalam Facebook, nyatakan kepada saya, nanti saya invite masuk. Okay. Jadi, setakat tu dulu, rakan-rakan pelajar. Okay. Semoga Allah SWT memberikan kita taufik dan daya untuk kita amal dan sampaikan. <coughs> kita tangguh dulu dengan tasbih, kafarah dan juh satu as. Subhanakallah wa bihamdika. la ilaha ila anta. Astaghfirullah wa atubillahi. بسم الله الرحمن الرحيم والاصل الى الانسان الفلوس الى الذين امنوا من الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه يكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلاله وجهك وعظيم ربنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه توكل عذاب النار الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين Terima kasih doktor.